kita ada cili. Okey, ni ikut kepedasan kita nak lah. Okey, macam ni kita tak nak pedas sangat sebab ada budak anak-anak kan. So kita buat sesedar rasa je lah. Okey, halia sikit, asam keping, bawang putih. Yang ini bawang apa ni? Bawang merah India. Kita pakai bawang merah India je. Kita tak nak pakai bawang besar. Yang ini serbuk kunyit. Oleh kerana kita tak ada kunyit hidup, kita pakailah serbuk kunyit pun boleh. Okey, lepas tu garam gula secukup rasa. Okey, sekarang kita masukkan bahan-bahan yang nak di blender. Bawang merah India ni kita masukkan. Bawang putih ni. Bawang putih pun kita masukkan. Kalau nak tumbuk, kalau rajin bolehlah tumbuk ya. Tapi kita tak berapa nak rajin, kita pakai blender je lah ya. Okey, masukkan halia, cili. Okey, cili ni semua kita dah basuh ya. Jangan lupa basuh dulu semuanya. Okey, kalau ada kunyit hidup, masukkan sekali kunyit hidup. Oleh kerana kita pakai kunyit serbuk, kita tak payahlah blender ya. Okey, sebab kalau kita blender kunyit serbuk kunyit ni, dia akan menjadikan blender kita ni kuning. Okey. So kita tak payah blender, kita masuk kemudian. Sekarang kita blend dulu dan masukkan setengah paras ya, paras bahan-bahan tadi tu, setengah bahan paras tu kita masukkan air. Kita rebus dulu keladi ni. Rebus sikit sampai dia lembut. Lepas tu kita boleh matikan api ya. Lebih kurang dalam 3 ke 4 minit macam gitu kita matikan api. Alright. Ini kita ambil siput ni, kita potong sedikit 1/3 daripada bawah dia. Okey, untuk kita senang seduk eh. Seduk eh. Layar pun boleh pakai layar. Tak, pakai barang je lah. Okey, tangan je, jangan potong jari. Nak masaknya banyak, jadi kena lebih sabar ya. Sabaran. Masak pun kena sabaran. Nak makan pun kena sabar. Kalau kita makan lebih sikit pun macam tu jadinya. Jadi kita senang nak seduk ya. Okey, nampak tak kat sini siput yang kita dah potong tadi. Okey, masih hidup, masih bergerak-gerak, nampak tak? Walaupun kita dah potong dia punya belakang dia, tapi dia masih bergerak eh. Okey, nampak eh kat situ dia masih bergerak macam tu. Kita just tuangkan air panas yang bergelegak yang kita masak, air panas tu. Kita tuangkan dalam mangkuk ni sekejap. Okey, kita tuangkan air panas dan kita campurkan garam sikit. Okey, macam ni eh contohnya. Ya, kita buka garam sikit. Nampak tak? Okey. Sikit je. Okey, kita biarkan sekejap. Kita boleh hidupkan api. Okey, kita hidupkan api. Nampak tak? Okey. Okey, hidupkan api. Tak payah tumis, tak payah apa. Kita masukkan je bahan yang kita dah blender tadi ke dalam ni. Okey. Kita just tuang je. Lepas kita baki-baki tu kita jangan buang. Nampak tak? Jangan membazir. Campur air sikit, kita masukkan. Okey. Oleh kerana kita punya ni tadi tak ada kunyit hidup, kita letakkan sekali serbuk kunyit ya. Lepas tu kita boleh kacau-kacau, tunggu dia menggelegak. Okey, nampak tak? Cantik kan? Tunggu dia menggelegak ya. Dan ini kita biarkan dia mendidih dulu. Kita masukkan asam keping tu biar dia kembang. Okey. Sekejap lagi dia dah didih, kita masukkan seterusnya. Alright. Okey, jangan lupa satu kotak santan dan sehelai daun kunyit. Daun kunyit ni kita akan koyak-koyakkan dia. Okey, alright. Okey, kita tunggu. Nampak tak? Kuah tadi. Okey, kuah tadi tu dia dah menggelegak kan? Okey, kita dah tambah air, dia jadi begini. Alright, cantik eh. Kalau dia macam kuning-kuning, merah-merah sikit. Okey, tu dah cantik lah tu. Alright. Okey.
nampak eh, dia dah mendidih. Kita kecilkan api. Okey, kita kecilkan api. Sekarang kita masukkan siput tadi. Kita dah rendam dengan panas dengan garam kan. Okey, kita tapis dan kita masukkan. Masukkan dia. Okey, sekarang dia dah mati eh. Ha, nampak tak? Dia dah mati. Okey, kita gaul-gaul dulu. Ini harus pada rempah yang ada ya. Okey, nampak eh? Mula bila dia dah mula nak mendidih tu, kita masukkan separuh dulu santan. Kita masuk separuh dulu santannya. Nampak eh? Kita masukkan separuh dulu santan. Kacau dia. Kita batu dulu. Okey. Sekarang ni kita dah boleh masukkan garam gula eh. Biar dia menyerap eh. Dia menyerap dalam siput tu. Okey, kita ambil sikit-sikit. Garam kita tabur. Okey. Dan sedikit gula. Kita masukkan gula ya. Kecil jangan banyak-banyak sangat. Ya, macam tu. Baik, kita sekarang kita kacau macam ni. Kita dah boleh masukkan keladi tadi. Keladi tak pernah banyak sangat ya. Okay. Okey, satu daun kunyit tadi satu kita just koyak-koyak macam gitu je. Kita kacau lagi. Supaya dia wangi. Okey. Dia wangi. Kacau-kacau. Kalau koyang. Macam dah. Eh, sekejap. Kacau-kacau sikit. Sekejap lagi kita tambah lagi air. Kita kacau eh. Kacau sikit. Jangan sampai dia santan terpecah. Pecah. Dia tak cantik eh nanti. Kita kacau nampak dia lagi tu. Jadi ada santan lebih tu. Kita habiskan. Masukkan semua. Okey. Masukkan semua. Biar dia tak sedap. Okey, okay, kita goreng-goreng air nanti. Kita masukkan sekali dalam ni. Kita tahu lagi. Kita sekejap lagi 5 minit. Kita mati api. Kita dah boleh kejang. Jadi, itulah. Nampak tak? Kalau ada serai, boleh masukkan serai. Ini kerana saya terlupa membeli serai. Jadi, saya tak masukkan serai. Okey, beginilah kejadiannya. Okey, setelah siap, inilah dia. Makan dengan nasi pada panas memang sedap eh. Okey, siap. Siput sedut bersama batang keladi. Okey, masak lemak cili api. Selamat mencuba semua. Bye. Bye.